Jadi kemarin bacanya wa fi man lam yad'u dhalika wa lam yakum wajala. Baca mana kita? Wajala tu mana terhalau ia. Kalau dia tu tak bakit bangun untuk perih dan tak ada menyeru lagi pula untuk perih, maka dia tu kena terhalau. Makna kata dia tu dihambat tubik daripada negeri dia dan pula tubik daripada bandar kepada kampung dia. Apabila dia tak bakit bangun diri, lagi pula dia tak perih, dia tak petih, maka dia telah terhalau daripada kampung tempat dia. Baca wajala gitu. Fakataba Umaru, maka telah menulislah oleh Sayyidina Umar. Umar ibn Khattab Amirul Mukminin. Dia tu dikatakan Amirul Mukminin. Lagi pula Umar ni dikatakan orang yang digelarkan dengan Amirul Mukminin orang mula-mula sekali. Wa itu. Umar ibn Khattab ni dikatakan satu digelarkan dengan Amirul Mukminin, yakni orang hak mula-mula sekali digelar dengan Amirul Mukminin. Maka menulis oleh Umar ila Sa'din gi kepada Sa'ad. Tulis gi pada Sa'ad, maka Umar duduk di Madinah. Dah kamar dia catatkan satu surat catat tagi kepada Sa'ad. Tulis-tulis bima aqarra alaihi, dengan barang yang telah mengikrar dan telah akui. Alaihi ke atasnya, ke atas barang. Jadi Umar pun tulislah. Satu catat teh, satu tulis segi kepadanya. Sa'ad. Lagi pula tulis gi saat ni tu dengan barang yang diakui ataupun barang yang diikrarkan. Alaihi ke atasnya, ke atas barang. Barang yang diikrar, yang diakui. Ulama'ul muslimin, oleh orang-orang yang alim dan orang-orang yang pandai daripada gulungi orang-orang Islam. Maka Umar pun panggilkan masalah daripada ulama-ulama Islam di zaman dia, daripada ulama ussahabah. Maka Umar pun catatkan catatan hak yang sudah diikrar, yang sudah diakui oleh ulama-ulama Islam. Warijalu syaurahum, dan laki-laki, orang panggil lain pula segala laki-laki dan orang-orang jatuh hak yang Umar buat mereka itu sebagai orang panggil ahli syurah. Rijalu syaurahum, yakni segala laki-laki yang ambil musyarat dan ambil putusan oleh mereka itu saat itu oleh Umar. Mana tu daripada kumpulan-kumpulan buat laki-laki hak dikatakan orang panggil lelaki yang sanggup jawab teh ahli syurah ataupun orang panggil ahli syurah. Orang-orang yang sanggup tertengah majlis syura ni demo ni lah. Supaya kita telah kapung ke. Dalam kapung tak ahli syura kapung siapa dia. Kalau di segi agamanya tak imeh, tak khotik, tak bilah. Makan-makan pala 12. Itu dia panggil lelaki untuk buat musyarat apabila ada masalah dalam kapung. Itulah dia panggil ahli syura. Maka Umar pun catat satu catat teh yang diikrar, diakukan oleh ulama-ulama Islam dan pula daripada laki-laki ahli syurah ataupun laki-laki yang buat mesyuarat oleh Umar akan mereka. Fakhalla Sa'dun minal fallahin. Fakhalla Sa'dun, maka telah melepas oleh Sa'ad. Fakhalla Sa'dun, maka telah melepaslah oleh Sa'ad anil fallahin, daripada puak-puak yang seladeh, daripada orang-orang yang buat seladeh ataupun orang-orang yang buat benih mereka itu. Jadi dulu ketika apabila saat tu ia serahkan akan Babil, ia serahkan Al-Madain, maka ketika tu saat pun hantar surat klik pada Umar, klik kepada Al-Madinatul Munawarah, nak buat lagu mana dengan puak-puak seladeh atau fok-fok fan ni, fok-fok wak ladai ni. Wak benda ganung, wak benda padi, wak benda si'i ni. Nak wak lagu mana dengan fok-fok ni, hak yang ditawarkan oleh Sa'ad. Maka Sa'ad pun hantar surat ke Madinah. Maka Umar pun hantar surat balik. Dia kata, masa Allah fok-fok ladai ni, fok wak benda, wak benda padi, benda si'i, benda ganung. Maka engkau lepas lahir Sa'ad. Maka Sa'ad pun ada nak. Fakhalla Sa'dun. Nabi faham masalah tu. Maka telah melepahlah oleh Sa'ad. Lepah-lepah. Anil fallahin. Daripada fuak-fuak wak ladeh. Siapa dia fuak ladeh? Yang ni fuak-fuak benda gandung, benda syi'i. Tak situ. Itu dia. Wa arsalah. Dan telah mengutus ia Sa'ad. Tengok molek. Dan telah melatih Aiman. Dengar anak Aiman. Wa arsala, dan telah mengutuhlah ia Sa'dun
iladdahaqina. Siapa dia iladdahaqina? Aizu amail fallahina. Itu murad dengan ad-dahaqin ialah kena kepada ketua-ketua dan kepala-kepala daripada fuad wak ladeh. Maka saat pun utuh gi kepada ketua-ketua wak ladeh wak benar syi'i benar ganu ni, maka saat pun hatta nah risalah ya, hatta rasul ya gi kecek dengan fuad-fuad nah ketua-ketua bagi fuad wak ladeh, ha, kata dia tu nak lepas daripada yang kena tawel daripada fuad-fuad wak benar syi'i benar ganu. Ha, lepas tu wada'ahum. Jadi salah tahu wa arsala dan mengutuhlah ia ia saat ai rasulan. Satu rasul lah takdir dia. Maf'ul yahzah. Wa arsala dan telah mengutuhlah ia ia saat ai rasulan akan satu rasul. Ha, satu utusan yang dilantikkan oleh saat gi kepada tua-tua wak lade wak benar. Nah, lepas tu wada'ahum dan telah menyerulah ia ia rasulu sa'din. Ha, nak utus saya bagi saat ni hum akan mereka itu akan nah ad-dahaqin. Ha, maka nah saat puhata akan satu utus saya dia pergi berjumpa dengan ketua-ketua bagi zu'amaul falahin, ketua-ketua bagi wahab al-adai. Lepas tu daripada tu rasul ia pun menyeru kepada nah ha, ketua-ketua al-adai ni ha, menyeru-menyeru ilal islami gi kepada Islam. Ha, kecep kira lah. Hei, ketua-ketua wak ladeh. Ni kami ni ada siapa surat daripada Sayyidina Umar Ibn Khattab yang tulis di situ tu sudah ikrar dan sudah akui oleh ulama-ulama Islam daripada Madinah dan pula daripada orang-orang ha, yang ambil musyarak ataupun ahli syura daripada Madinah suruh lepas wak ladeh. Lepas tu kami nak kecek dengan tua-tua demo ni lah. Ha, pemimpin-pemimpin daripada wak ladeh ni ha, saat kata dia nak lepas sebab surat daripada Madinah suruh lepas. Tapi belum pada nak lepas kami nak suruh lah akan kamu. Ha, katanya Rasul bagi saat suruh ke mana? Ilal Islam. Ataupun kamu semua ni masuk kepada Islam, memeluk Islam. Kalau kamu tak sempat masuk Islam, awil jizyati atas pada al-Islam. Ha, orang panggil atas ni mana tak? Orang panggil peripita gara panggil potang balik. Ha, dah. Mu tak sempat masuk Islam, kalau mu tak sempat masuk Islam, mu saat ni tu kena masuk nak kau kena bayar cukai kepada kerajaan Islam. Ikut we pilih. Ha, jadi surat mari kepada Madinatul Munawwarah yakni daripada risalah bagi Umar, kitabah Umar suruh lepaskan kamu tapi belum nak lepaskan akan kamu daripada tawen ni ha, kami serukan akan kamu emonya kepada memelukkan Islam, ambil Islam, masuk Islam ataupun kamu saat itu bayar cukai kepada kerajaan Islam. Ha, kamu pilih tengoklah nak mana. Walahum ha, kalau kamu tu bayar cukai ataupun kamu tu memeluk Islam. Ha gitu. Walahum dan sabit bagi mereka itu bagi ad-dahaqin. Ha, daripada ketua-ketua buat ladeh. Ha, orang-orang daripada pemimpin-pemimpin buat ladeh. Daripada orang-orang buat benih padi ke apa itu. Ini bagi mereka. Azimatu. Ada zimah. Apa zimah? Makna mereka itu ada terpelihara. Daripada kerajaan Umar, kerajaan Islam ini akan pelerakan kamu. Kamu ketika ni kalau kamu tak sempat masuk Islam, kamu tu kafir zimmi. Apa kafir zimmi? Kafir yang terpelihara oleh kerajaan Islam sebab dia bayar cukai kepada kerajaan Islam. Ataupun dia tak sempat bayar cukai, dia memelukkan Islam. Makna dia tu dijagakan zimuh dia dan diri dia tu oleh kerajaan Islam daripada dirinya, hartanya dan anak-beranaknya. Ha gitu. Fataraja'u maka terkembali oleh kamu. Ha, fataraja'u maka kembalilah oleh kamu. Ha, kamu kembali fikirlah. Ha, kamu nak memeluk Islam ke ataupun kamu nak bayar cukai kepada kerajaan Islam. Tapi kedua-dua itu kamu tu zimmah. Apa zimmah? Yani zimmatul muslimin. Di dalam jagaan orang-orang Islam terhadap kamu. Demo tak kenak kamu, tak wak kenak harta kamu, tak wak nak kenak anak-anak pinak kamu. Ha, demo tak buat. Ha, maka seruan ini daripada Rasul bagi saat, saat seru kepada mereka, belum pada kami nak lepas, emo kamu tu Islam ataupun kamu bayar cukai kepada kerajaan Islam, mereka pun kembali. Walam yabqa gharbiyyu dajlata dan tidak tertinggallah. Ha, tengok molek weh. Walam yabqa gharbiyyu najlah gharbiyyu dajlah
dan tidak tertinggalah dan tidak terkekang. Gharbiyun Dajlata, oleh sebelah pihak jatuh bagi kampung Dajlah. Ada Gharbiyun Dajlah, yakni sebelah jatuh bagi Gharbiyun Dajlah. Sawadiyun, nampak ia berita tu orang panggil sawadi. Apa sawadi? Sawad tu makna hitam, yang bahasa hitam. Ada tidak terkekang, orang panggil sebelah jatuh daripada Dajlah. Nampak berita puak-puak ni ni. Apabila saat hatta rasuya seru kepada ketua-ketua bagi puak-puak ladai wak benar. Emo kamu belum kami nak lepas ni. Emo kamu nak masuk Islam. Meluk Islam. Ngucap ashadu an la ilah illallah. Wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah. Ataupun kamu tu bayar cukai pada kerja Islam. Bagi kamu itu ada plero, ada jaga daripada orang-orang Islam dan kerajaan Islam. Maka lepas pada tu, demo tu dengar lagu ni. Maka tidak tertinggal daripada sebelah jatuh bagi Dajlah. Nampak berita. Illa dakhala malaikan masuklah ia. Ia gharbiyu Dajlata. Orang-orang yang ada di sebelah pihak jatuh bagi Dajlah ni. Saya boleh malak. Illa dakhala malaikan karing. Malaikan dakhala masuklah ia gharbiyu Dajlah. Yang ni orang-orang tu lah. Murad dengan gharbiyu Dajlah tu. Orang-orang yang duduk sebelah pihak jatuh daripada Dajlah ni. Illa dakhala malaikan masuklah ia, ia gharbiyu Dajlah ni. Orang-orang yang duduk sebelah jatuh bagi Dajlah. Fi zimmatil muslimin. Di dalam jagaan bagi orang-orang Islam. Apabila mereka tu meluk Islam. Ataupun mereka bayar cukai. Jadi tak apalah kami tak usah masuk Islam. Hei saat. Tapi kami nak bayar cukai setiap-tiap tahun. Naik kepada kerajaan pusat ataupun kerajaan Madinah. Yang diperintahkan oleh Umar Ibn Khattab. Dah. Lepas dah tu. Waktu bita bimulkihin. Dan didapat monongkan. Ataupun macam warta bata. Dan pula dapat monong ia. Dan dapat untung ia. Ia gharbiyu Dajlata. Orang-orang yang duduk sebelah pihak jatuh daripada nah, Dajlah itu. Dapat beruntung. Bimulkihim. Dengan kerajaan mereka itu. Kerajaan bagi siapa dia? Bagi Ad-Dahaqin dan pula Al-Fallahin. Dapat beruntung lah. Sebab apa? Sebab kalau mereka tu memeluk Islam. Maka kerajaan Islam tak karulah lah. Nak serai-serai tu sebab demo tu tak masuk Islam. Apabila mereka masuk Islam, mereka saat ni jadi satu buah negara bagi Islam. Maka orang Islam tak ganggu dalam mereka. Duduk dalam wah perintah bagi Islam, turut cara Islam. Ataupun mereka tak usah masuk Islam, mereka bayar cukai kepada kerajaan Islam. Maka mereka pun selamat, mereka pun dapat beruntung. Kerajaan Islam wajib kena jaga. Kaifala betapa kala kuwe tidak. Tidak mereka itu beruntung tu. Bitapa kalah kuih. Wengkot ra'au. Dan sesungguh nampak mereka itu. Mereka itu ad-dahaqin. Qauman akan satu kumpulan. Mereka nampak pada satu kumpulan tak ni. Asah sudirihim. Bermula asah ugamu mereka itu. Ugamu bagi al-qaum. Asah dia, pokok ugamu dia. Humi ugama. Supaya kita lah. Humi ugama kita ke apa? Ma'rifatullah. Ialah mengenalkan Allah. Dan mengenalkan Rasul. Lepas tu mengenal tempat Nabi beranak dia. Tu orang panggil nak usul asal ugama kita. Maka usul asal bagi satu kaum ini. Al-musawatu. Al-musawatu. Yakni bersama-sama di antara mereka. Asal ugama mereka tiada sama. Ya dah. Sama jadi kalau kita ni sebut kata orang Islam, orang mukmin bertupu kepada asah ma'rifatullah. Ialah awal-awalnya mengenalkan Allah ni asah bagi agama Islam. Dan asah bagi mereka ni sama. Tak ada tupu kepada manusia. Kadang-kadang ni pergi dengan berhala. Kadang-kadang ni pergi dengan satu naf, satu apa. Orang panggil satu nenek moyang mereka. Jadi bersama di antara asah-asah mereka. Fa amiruhum, maka bermula ketua bagi mereka itu bagi al-qaumi. Fa amiruhum, maka bermula ketua bagi mereka itu bagi al-qaumi ka asgharir ra'iyati,
kainun wasabitun. Ado dan sabi'ya ka asgharir ra'iyyah, seperti sekecil-kecil daripada rakyatnya. Anak ayat kata ketua ya tu daripada sekecil-kecil daripada rakyat. Seolah katanya tua ya tu seolah kata yang kecil sangat daripada rakyat. Maknalah paling bawah daripada rakyat. Makna seolah tertua tu orang panggil dia tu orang panggil sekecil-kecil pada rakyat. Faham tak? Supo kita misalnya nah ketua tu sekecil-kecil pada rakyat, makna dia tu orang panggil nah kermak pada rakyat, bantu pada rakyat, seolah dia tu duk wah rakyat. Ha, supo kita tahu ni lah, tengok Umar Ibn Khattab, dia tu sekecil-kecil pada rakyat, maknanya ketua pemimpin, tapi diri dia tu lebih teruk ataupun lebih kecil, lebih halus pada rakyat. Ana malam-malam bangun duduk berjalan ke Madinah, tengok Madinah, lepas tu tengok nah rakyat-rakyat ya saat ni tu kan, hak mana susah, hak mana jadi susah, hak mana payah. Ha, satu ketika Umar Ibn Khattab dia pergi kepada satu buah rumah bagi para puan. Ha, bagi para puan saat ni tu duk goreng tokoh batu, duk koklain tokoh batu. Faham apa? Kano deh. Ha, tak ada nak makan, tak ada nak minum. Umar pun ketuk itu. Ya daku ya dukul bab. Panggil deh, ta'ali, mai kok ni aku nak tanya. Hei, para puan, sebab apa kamu saat ni tu buh tokoh batu lekoli? Duk koklain lekoli. Maka para puan tu jawab kata, ya rojul. Ya rajul, eh seorang laki-laki, sebab aku ambil toko batu boleh koli ni kenapa? Karena aku nak ambil anakku tu leno tidur. Leno tidur lah. Karena aku tak ada makan ni, tak ada makan ni, tak ada gandum, tak ada syi'i. Sebab tu aku goreng toko batu leno-leno koli supaya anakku dengar aku duduk masak. Aku duduk masak, anakku leno. Lepas tu tidur nera. Tapi aku tak ada makan ni. Pak Umar tanya, mu tak ada pergi jumpa dengan Khalifah Hatib kah? Tak ada pergi jumpa dengan Umar Ibn Khattab tak kan? Eh, para puan aku tak kenal Umar. Ha, lalu tu Umar klik, dia menangis, dia teriak dengan Allah Ta'ala. Ada satu rakyat dia tu tak ada makan ni. Ha, ni nak katakan, asgari ra'iyati. Seolah-olah dia sekecil-kecil pada rakyat. Salah satu rakyat tu bawah dah. Dia tu halus daripada rakyat. Mana khidmat pada rakyat, bantu rakyat. Kama dengka asgari ra'iyati amamal haqi. Ni Umar katanya, di hadapan kebenaran. Walaupun dia tu kecil, walaupun dia tu bawah pada rakyat, kermak pada rakyat, bantu pada rakyat, tapi di hadapan bagi kebenaran. Ha, untuk nak kepada kebenaran, lakibara. Ha, tiada takabur ia. Ha, tidak besar diri ataupun lain kibrah, tidak somong ia, tidak jenis somong. Makna kata dia turun di dia sebagai satu rakyat ataupun kecil daripada rakyat supaya nak kepada kebenaran. Lain kibrah, tidak jenis kibir, tidak jenis somong. La zulma, dan tidak jenis zolim. Ha, ni kata Umar lagi. Ha, kalau menjadi pemimpin sengerti, muntuh sena sekecil-kecil rakyat. Lagi pula supaya kamu dibegawak berhadapi kepada kebenaran, kamu tidak takabur, tidak sombong kepada rakyat, dan pula tidak zoling kepada rakyat. La fasada, dan tidak jenis kepasukkan, dan tidak jenis kepunuhan, dan tidak jenis kebinasa eh, fil ardi, di dalam muka bumi ini. Ah, kamu tidak membunuh, tidak menggusok akan muka bumi ini. Khaffat anhum, tersembunyilah, terhilanglah anhum daripada mereka itu, daripada al-qaumi. Tersembunyi dan terlepas, dan pula orang panggil tersembunyi dan tersulit daripada mereka, wata'atul kibriya, oleh terjinyok oleh sifat-sifat tersombong ataupun tersunyi dan terlepas daripada mereka itu. Orang apa? Oleh terjinyoklah oleh sifat-sifat takabur. Jadi apabila pemimpin ni, Umar kata, sebab tu kita jadi pemimpin, kita ni orang kermak pada rakyat. Ha, sebab tu ya payah tu orang nak kermak pada rakyat. Kermak dengan jiwa, dengan harta, dengan diri, dengan masa. Rakyat tu duduk berat. Rakyat tu tinggi pada dia. Dia itulah kermak pada rakyat. Dia sekecil-kecil pada rakyat. Mana kata, dialah orang tuju nak kermak kepada rakyat. Maka dapat apabila orang ni duduk setara ni, Umar kata, dia sekecil-kecil rakyat, orang bantu rakyat, tolong rakyat, rakyat tak ada apa. Ha, maka dia bantu, rakyat tak ada makan ni, dia cari makan ni. Rakyat susah, Umar cabut batok, dia pun bantu batok politik ni. Misalnya tu,
Ha, maka orang ni Umar kata kalau dia duk lagu ni sekecil rakyat di hadapan kebenaran, tak ada sombongnya, tak ada zoleng, maka orang ni terhilang daripadanya, terjinyak oleh sifat-sifat takabur. Makna tu sifat takabur tu baik dan keluar pada orang ni. Ha, deh. Lepas tu wal'ubudiyati, dan terjinyak bagi sifat gawa, sifat ubudiyah yakni sifat kehamaan. Allati kanu yusamunaha, yang telah ada mereka itu al-qaum, yusamunaha, menghancur mereka itu, menghilang mereka itu al-qaum, ha akan dia akan wat atal kibriya wal ubudiyah, fasaru, maka jadilah mereka itu Umar kata al-qaum ibadallah, ibadan lillah, ialah segala hamba-hamba bagi Allah wahdah ketunggalan. Nama baya bangun diri, karing kota bangun diri dah nego. Fasaru, maka jadilah mereka itu ibadan lillah, hamba-hamba bagi Allah wahdah, ha, ketunggalannya sekat tu lah. Kamu kata wallahu a'lam. Ha, kita baca ni sikit dah, nak baca sikit lah. Lepas tu dia mau kita lah, oh hak baca baru ni, hak baca baru ni masalah ai dua qolah ataupun nah ai dua qolah tu gapo dobiknya. Nah, agi baca sekali esok nak tanya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ha, tengok ni sikit. Wa mithalu ma yumkinu takhsisu umumin kullin minhumah, dan bermula misal tiada misal bagi barang, la yumkinu, tiada termungkin, takhsisu umumi kullin minhuma, ha, oleh nak mentaksih, oleh nak menetu, akan terumum tiak-tiak minhuma ay minan nasaini, daripada dua nah. Ha, jadi barang ataupun hadis, nah, ataupun perkata eh nasan itu yang tidak termungkin oleh nak taksih umum bagi tiap-tiap daripada kedua, daripada an-nasi, ha, an-nasa ini, daripada tiap-tiap dah umum daripada dua nah. Jadi tak mungkin oleh kita nak mentaksih, nak menentukan umum tiap-tiap daripada kedua, daripada an-nasa ini, ha, tiada mungkin kita nak khusus bi khususil akhar, dengan menentu bagi hadis satu lagi. Tengok mana misalu ma la yumkinu, ha, khabar, khabar bagi misalu hadisul Bukhari, ialah hadis bagi Imam Bukhari. Kata kanah, ha, hadis Imam Bukhari. Farid jaha bangun diri dah. Misalu mana na misalu ma la yumkinu takhsisu umumi kulli minhuma, hadisul Bukhari, ialah hadis Imam Bukhari. Kata nah, man badala dinahu, ha, ini hadis Bukhari yang ini. Membadala, siapa-siapa ataupun bermula siapa-siapa, badala, menukar ia iaman, mesaling ia iaman, mengganti iaman, dinahu, akan ugamonyo ugamoman. Ha, maknanya tukar ugamu dengan bahasa dia, dia tu saat ni jatuh jadi murtad. Wa itu apa, man baddala dinahu, barang siapa yang menukar dan menyaling ia akan ugamu, yakni dengan bahasa dia tu jatuh jadi murtad. Faqtuluhu, hadis Bukhari kata, faqtuluhu, maka hendak membunuhlah oleh kamu. Fi'amah tu, faqtuluhu, maka hendak membunuh, elak bangun dia, faqtuluhu, maka hendak membunuhlah oleh kamu, hu akan dia akan membadala, siapa-siapa hak tukar ugamu dengan bahasa ia jadi murtad ataupun jatuh murtad, jadi sifat ridah bagi dia tu ridah, maka hendak membunuhlah oleh kamu akan dia. Itu satu hadis Nabi marinya. Wa hadithus sahihaini, dan pula hadis dua sahih, annahu, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ah, Nabi sallallahu alaihi wasallam kata nah, naha, menegah ia, ia Nabi menegah, engqat lin nisa, daripada membunuh seorang akan segala perempuan, perempuan walaupun perempuan itu jatuh murtad, ia tukar agama, Nabi kata jangan duk bunuh dia. Hadis pertama, apabila seorang tukar agama jadi murtad, Nabi suruh bunuh semata-mata. Mari pada hadis yang kedua, umum. Ha, orang tino dah khusus, orang tino jangan bunuh. Tapi kalau lain pada perempuan, ha, maka bunuhlah oleh kamu akan dia.
fal awwalu ay fal hadisul awwal hadis bukhari man badala dinahu ni fal awwalu ay fal hadisul awwal ammun umum lah ia fir rijali wan nisa umum tak kira apabila orang jatuh agama tukar agama jadi murtad bunuh semata-mata sesah kiralah laki-laki ko ataupun segala para puak bunuhlah oleh kamu khasan hadis pertama tu umum pada segala laki-laki dan para puak bunuhlah ka khasun ketetuan ia bi ahli ridnati tertentu dengan ahli ridnah asal dia jatuh agama bunuhlah akan dia semata-mata tak kira laki-laki dan perempuan wasani dan yang kedua wal hadithus sani khasun fin nisa'i tertentu pada para puak nah makna tu para puak tak boleh kita bunuh walaupun dia jatuh murtadah sekalipun. Lagi pula amun fil harbiyati wal murtaddati terkhususlah ia pada segala para puak para puak saat ni tu tak kira para puak besar ke para puak kecil ke tak leh nak bunuh semata-mata lagi amun terumum ia fil harbiyati ai fin nisa'i al harbiyati tak kira lah para puai kafir harbi ke tak makna kata dibunuhkan akan dia adapun khusus pada nisa pada para puai tapi orang panggil umum pada harbiyati tu umumlah harbiyat saat ni tu tak kira lah orang panggil kafir-kafir nah para puai harbiyah ataupun para puai murtadat nah maka makna kata tak boleh kita nak bunuh hak bunuh tu daripada nah lain daripada para puai adapun para puai saat ni tak kira harbiyah tarbiyah maka tidak dibunuh faya ta'aradani maka berlawanlah kedua-dua al-hadithani ataupun nasani fil murtadah pada murtadah hal tu qatalu adakah dibunuh akan dia amla ataupun tidak tengok fayutlabut tarjihu maka ditutup suruh kita terjih kita kuat waqad rajaha dan sesungguh telah kuatlah baqa'u umumil awal tertinggallah umum hadis pertama wa takhsisus sani dan ketetuan hadis kedua bil harbiyat dengan perempuan-perempuan kafir harbiyah mana kafir harbiyah yakni kafir yang duduk di dalam negeri kafir hak pesing orang panggil kena wajib kita perang tertentu dengan yang kedua tu dengan harbiyat bi hadithin warada fi qatlil murtadah dengan satu hadis yang datang pada murtadah tengok ambil sikit dah jadi kita duk cara masalahnya dua hadis tengok nah tengok ta'arudul hadis ini yakni berlawan dua hadis dan dua nah hadis pertama mari hadisul bukhari tengok mata hadis parti ini duk nyatok pok dua matnul hadis man baddala dinahu barang siapa bermula barang siapa yang menukarlah ia akan ugamonya ugamo man man tu dia gitukarkan ugamo dia dia tukar ugamo dia dengan bahasa dia jadi murtad nabi kata fatuluhu maka hendak membunuhlah oleh kamu hi orang-orang Islam hu akan dia akan man makna ketika ni fi amal apa ni ni fi'lul amri fi'ama yadullu alal wujub tunjuklah ia di atas wajib kena kita bunuh apabila orang tu dia tukar agama dengan bahasa jadi murtad maka wajib kita kena bunuh akan dia maka ia ada kait lagi kata bunuh tu bila tu ada kait dan pula ada syarah dan pula ada huraiyat bukan semata-mata tukar agama kita bunuh selalu hak tu dan kita tengoklah kita fiqh dah ya ada syarat kajian Islam imam ataupun naik kena pergi suruh dia hei kembali pada Islam lepas tu mumtobatlah royak sehari hari kedua royak pula hei mengkembali pada Islam kalau mu tak balik ku nak bunuhkan akan dikau hari ketiga suruh dia kembali pada Islam mengucap semula dan pula dia bertobat dengan Allah kalau dia buat tak kau abah buat tak reti buat angin buat kerah perut maka ketika ni wajib kerajaan Islam tu bunuhkan akan dia. Masalah tu tak ada apa. Orang yang tukarkan agama maka wajib kita kena bunuhkan akan dia.
Barang siapa menukar agama dan menyaling agama dengan bahasa jadi murtad ataupun murtada, maka hukum Islam dibunuh akhirnya selepas daripada 3 hari imam ataupun naik dia suruh dia kembali pada Islam dan kata asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dia tak usah kembali angin wak tak reti wak degil, maka tika ni dibunuhkan akan dia. Maka pahal daripada 8 man ni. Deh, makna kata wala paman, kita tahu man ni umum. Sebab dia kata amun fir rijal, umum pada laki-laki dan anisa. Sebab man tu masuk belakang man ni. Apa ya? Man. Man tu kita tahu man, dah kita tahu man syartiyah, tak apa sini. Man syartiyah. Dah, ya dulu ataupun tadulu alal umum. Tunjuklah ia di atas umum. Maka umum sini masuk belakang laki-laki ke perempuan. Tak kira lah laki-laki hak tukar agama jadi murtad ataupun perempuan hak jadi murtadah dengan bahasa yang menikah dengan tok laki yang sia masuk jana masuk jawi patu masuk Melayu sta patu jadi sia klik semula. Maka perempuan hak jatuh jadi murtadah ataupun murtad, maka tika ni umum dengan lapaman tunjuk di atas umum sama ada laki-laki ataupun perempuan yang jatuh agama wajiblah dibunuhkan akan dia. Ni orang panggil amun firrija wan nisa. Orang panggil terumumnya pada laki-laki dan perempuan tak kira jatuh agama wajib dibunuh. Tapi khasun bi ahli ridah, ketetuan ia dengan ahli ridah. Masalah ni orang panggil ketetuan dengan ahli ridah. Makna orang yang jatuh agama saja. Lepas tu kalau kafir asli, wajib kita bunuh dah. Haa ni. Ni orang panggil khasun bi ahli ridah. Lepas tak soal macam mana? Kalau kafir asli. Dah. Kalau kafir asli, wajib bunuh dah. Kalau kafir asli. Dah. Kalau kafir asli, wajib bunuh dah. Wajib membunuh akan dia ke tak? Hak ni kena kita tengok nah lain pula. Kalau tengok kepada hadis ni, orang mana tukar agama jatuh jadi murtad ataupun murtadah wajib dibunuh. Maka umum pada 8 man, man tu tunjuk tah laki-laki dan perempuan wajib kena bunuh belaka. Tapi terkhusus dengan ahli ridah. Orang panggil khusus hadis ni dengan fuk-fuk jatuh agama. Lepas tu kalau kafir asli, kena bunuh tak? Tu kena kita tengok hadis lah Nabi Atana. Umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Jangan ada itu. Nabi kata umirtu diperintah akan daku oleh Allah Subhanahu wa taala an uqatilan nas, bahawa aku serahkan manusia, aku bunuh manusia hatta yashhadu alla ilaha illallah, bahasa mereka itu mengucap la ilaha illallah, tika tu tak boleh nak bunuh dah. Mereka masuk Islam, mereka meluk Islam ataupun bayar cukai pada kerajaan Islam, tak boleh nak bunuh. Maka ketika ni orang panggil am pada 8 man, sebab man tu tunjuk tah laki-laki dan perempuan tapi terkhusus dengan ahli lidah. Lepas tu kalau kita kata orang kafir asyik wajib bunuh, hak ni kena kita tengok kepada ayat dan hadis lain pula. Dah. Tu tentu dengan ahli lidah saja dibunuh. Lepas tu kafir asli, hak tu dia kata uqtulul musyrikin. Hak nak bunuh oleh kamu kafir musyrikin, kena bunuh juga kafir musyrikin. Hak mana kafir musyrikin? Yakni kafir yang sembah Tuhan gatik, sembah berhala. Kadang-kadang ya ingkar Allah sembah berhala. Hak ni wajib mu kena bunuh. Tapi hingga dia tu tak ada masuk Islam. Kalau masuk Islam, tak boleh kamu tu bunuh. Umum tu. Dan hadis kedua, annahu wasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naha menegah Nabi an qatlin nisa. Hadis ni maksudnya jangan munduk bunuh para puan. Walaupun para puan saat ni tu jatuh murtadah, ia jatuh jadi kafir. Asaya Islam, tok nenek Islam. Turut tok lelaki sia jadi sia pagi dia. Nabi kata walaupun ia jatuh murtadah pun jangan kamu bunuh. Maka hadis ni khasun fil nisa, ketetuan pada orang tina jangan bunuh. Amun fil harbiyati wal murtadat, terumumlah ia pada kafir harbiyah. Makna kafir ni kafir harbiyah, duduk dalam negeri kafir harbiyah, dia tu bining bagi kafir harbi, dia tu nama harbiyah, maka wajib kita kena bunuh. Kalau kafir harbiyah ataupun murtadat. Tapi orang tino biasa, orang tino bukan kafir harbi, tapi dia saat ni tu orang panggil tak ada jatuh kata, dia tak ada jatuh dalam negeri kafir harbiyah ataupun dia tak ada murtadat, tapi semata-mata orang tino. Nabi kata tak leh nak bunuh. Ada orang panggil khah pada para puan tak leh nak bunuh.
tapi terumum pada masalah al-harbiyat. Harbiyat tu boleh bunuh ke tak boleh bunuh? Murtadat tu boleh bunuh tak boleh bunuh? Ha, ada semata-mata para puak bukan murtadat ataupun bukan harbiyat tak boleh kita nak bunuh. Nah, ha, tapi terumum pada harbiyat wal murtadat, khusus pada para puak tak boleh bunuh. Tapi kalau para puak harbiyat dan pula masalah para pemutadat, hak ni kena tengok dulu. Nah, maka jadi belawe. Hadis pertama boleh kita bunuh semata-mata sama ada para puan ataupun laki-laki dibunuh akan dia pun boleh jatuhkan agama. Adapun kafir asli, hak ni orang panggil terkhusus. Pada kafir asli itu terkhusus, makna kita kena tilik dulu. Makna ni umum laki-laki para puan dibunuh pun boleh jatuh murtadah. Ha, dengan ahli ridah saja, khusus dengan ahli ridah. Adapun kafir asli tak boleh kita nak bunuh. Ha, kalau faham pada zuhir hadis ataupun soreh bagi hadis. Hadis ni ni lari kita saat ni tu dah nak bunuh Pak Retino tak boleh. Lepas tu umum pada kafir-kafir harbi boleh bunuh tak boleh bunuh. Ha, tu kena kira. Jadi berlawe di antara dua hadis, satu hadis suruh bunuh semata-mata apabila ia jatuh jadi murtadah ataupun murtad. Ha, tapi ha, bukan kafir asli. Ha, kalau kita tengok pada hadis kedua, makna kata khusus pada para puan Nabi tak boleh bunuh. Nah, tapi terumum pada al-harbiyat. Kafir-kafir harbiyah, para puan harbiyah, murtadat ataupun kafir harbi, ha, bunuh ke tak bunuh? Ha, ketika ni orang panggil mater umum pada nah para puan harbiyah ataupun para puan murtadat, hak ni dibunuh dah. Ha, Nabi kat dengan An-Nisa. Tak ada wayak An-Nisa tu Al-Harbiyah, An-Nisa tu Al-Murtad. Semata-mata para puai, makna khusus pada para puai, tapi tidak menentu yang mana daripada Harbiyah kau ataupun Murtadah. Ha, kita tengok dah. Ha, ketika ni orang panggil tak mungkin kita nak hipungkan umum tiap-tiap daripada kedua dengan khusus bagi satu hadis. Ha, dah. Lepas tu dia kata sesungguh kuatlah oleh kekal umum yang pertama dan khusus yang kedua bil harbiyati bi hadithin warada fi qatil mutardah. Nah, ha, khusus hadis kedua dengan al-harbiyat. Nah, ha, kafir harbi, ha, kita kena bunuh. Adapun semata-mata para puan yang bukan harbiyah, hak tu tak ada kena bunuh kerana datang warid pada hadis lain. Sekat tu dulu. Kalau mereka kata, wallahu a'lam. Kau dah tu dulu hari ni.